Menantu perempuan yang malas. Pada suatu hari di perkampungan Nira, ada seorang perempuan yang terkenal kerana malas dan suka pura-pura. Dia tinggal sebumbung bersama ibu mertuanya yang sangat tua. Yumi, esok hari tahun baru. Saya ingat nak pergi jual semua buah ni di pasar. Mesti ramai nak beli. Jadi saya balik lambat sikit. Awak duduk kat rumah dan sediakan nasi ya. Boleh. Saya dah siapkan sejak semalam lagi. Jadi jangan risau. Cuaca teruk sekarang. Jadi Mak selalu jatuh sakit. Kesian betul dia. Boleh tolong buat bubur ayam untuk Mak hari ini tak? Jadi senanglah sikit untuk Mak makan. Mestilah boleh. Saya akan jaga Mak dengan baik. Cepatlah pergi ke pasar kalau tak lambat sampai. Mak, Mak. Hm. Dia asyik fikir pasal Mak dia je. Bukan peduli pasal saya pun. Saya ni isteri dia. Dia bukannya budak lagi tapi asyik nak berkepit dengan mak dia je. Uh, Yumi. Boleh tolong mak? Mak nak minum air. Mak dahaga sangat. Hmm, dari pagi sampai sekarang saya kerja tak berhenti. Tak macam dia tu. Hanya tahu tidur dan minta macam-macam. Uh, Yumi. Mana kamu ni? Boleh tolong ambil air untuk mak tak? Saya kat sini. Kejap lagi saya ambil. Sejuk betul hari ini. Sampai gigi Mak pun sakit. Boleh ambil air yang suam sikit untuk Mak tak? Saya sibuk sangat. Mana ada masa nak masak air. Minum je air tu. Jangan nak mengada sangat. Semua air sama je lah, Mak. Hmm. -mm. Kamu asyik kena buat kerja. Dan Mak pula tak boleh nak tolong apa-apa. Ni nasi dari semalam yang Mak boleh makan. Kalau dah kering sangat, Mak boleh campur air sikit bagi lembut. Saya tak ada masa nak masak nasi baru. Ni malam tahun baru. Esok eh, saya masak sedap sikit. Mak makan ni dulu. Iya, iya, Mak faham. Kamu pergilah buat kerja kamu. Dia dah tua, macam rugi pula bagi dia makanan sedap. Bagi dia makan nasi kosong je. Tak payah risau tercekik tulang ikan. Baik saya sambung kerja sebab isyik pun dah nak balik dah. Saya dapat herba yang boleh bantu kurangkan sakit sendi, Mak. Yumi boleh tolong sediakannya untuk Mak nanti, ya? Mak akan rasa lega sikit. Oh, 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 oh. Mak pun dah tak rasa sakit sangat. Mak rasa ini mesti sebab cuaca. Yumi, ada masak bubur ayam untuk Mak? Ayam yang saya beli semalam sedap, kan? Uh, um, Ayam kampung sedap dan isinya pun lembut sangat. Isteri kamu buat satu mangkuk penuh bubur dengan ayam. Pelik betul lah. Saya beli ayam yang kecil aja. Kenapa mak kata dapat ayam besar? Mungkin ke. Air tepi katil mak pun nampak macam sejuk. Macam mana mak minum air macam tu? Sayang, boleh tolong bawa nasi tak? Sekejap, saya ambilkan. Mak untuk tahun baru kena makan nasi baru untuk bawa tuah. Kenapa dia lambat sangat? Biar saya pergi tengok. Apa yang dia buat tu? Kenapa letak banyak sangat garam dalam nasi? Saya kena tandakan yang ni. Apa yang dia cuba nak buat? Mak cubalah nasi saya. Tengok betapa pandainya saya masak. Terima kasih Yumi. Kamu ni asyik kerja sepanjang hari. Jadi masakan kamu ni mesti sedap sangat. Jadi dia sengaja buat nasi penuh dengan garam untuk mak. Mesti dia tak buat bubuh ayam untuk mak tadi. Tapi mak cuba nak jaga nama baik Yumi. Maksudnya dia mesti layan mak dengan teruk di belakang saya. Tengok ada tikus. Apa? Tikus? Mana tikus tu pergi? Mungkin tikus sudah lari keluar kot. Rasanya lah. Mari, makan sementara panas. Ah! Kenapa Yumi? Um, tak ada apa. Terkejut sebab ia sedap sangat. Betul tak, Mak? Memang sedap. Tengoklah cara Mak tengah makan tu. Aduh, saya dah tersalah tanda nasi ni lah. Mulut saya penuh dengan garam. Hmm. Geram betul tengok dia makan sedap. Pasakan saya terbaring sepanjang hari. Tapi bila masa makan, boleh pula dia bangun. Tak guna. Rasa dahaga. Makan garam banyak sangat. Rasa lekat dekat tekak. Nak tidur pun tak boleh langsung. Hidup saya susah sebab perempuan tu. <tuk> Le betul. Rasanya dah isi semua botol dengan air. Kenapa tak ada setitik air pun kat dalam? Dah haknya. Saya kena pergi ke sungai untuk cari air untuk minum. Ah, ah. Jangan lupa tanggungjawab pada ibu mertua, kalau tidak awak yang akan merana. Ah, ah. Siapa tu? Ini tempat terpencil, mana ada siapa? Dah waktu lewat malam. Mungkin ketuk suara hantu. Ak, ak. Jangan lupa tanggungjawab pada ibu mertua kalau tidak awak yang akan merana. Ak, ak. Hantu. Itu mesti suara hantu. Mana boleh burung bercakap? baik kalau bukan sebab akak kayu ni, saya mungkin dah mati. Ah, ah, jangan lupa tanggungjawab pada ibu matua. Kalau tidak awak yang akan merana. Ah, ah. Alamak, burung pelik itu tengah ikut saya lagi. Mungkin ke dewa dah marah dengan saya sekarang ni? Awak ni, pergi mana? Awak buat saya risaulah. saya pergi ke sungai nak ambil air. Tapi ada benda yang pelik berlaku. Saya jumpa seekor burung yang boleh bercakap. Saya terkejut sampai masuk ke dalam sungai. Nasib baik saya sempat pegang kayu yang terapung di sungai. Kalau tak, mungkin saya dah mati. Kenapa teruknya nasib awak? Awak ada buat benda yang tak baik sampai buat dewa marah ke? Saya malu sangat, bang. Mungkin ini sebab saya tak layan mak awak dengan baik dan terima balasan yang setimpal. Saya minta maaf, bang. Saya akan cuba jadi baik dan tak buat apa-apa yang jahat lagi. Nasib baik sebab awak diberi peluang untuk sedar kesalahan awak. Cepat masuk dalam dan tukar baju basah tu. Hari itu, Ishi pergi jauh ke bandar sebelah untuk cari daun herba untuk Mak. Dia suruh, saya bagi Mak sikit-sikit barulah sedap. Pagi-pagi saya dah bangun untuk sediakannya untuk Mak. Kalau pahit atau panas sangat, Mak cakap, ya? Taklah. Rasanya okey, Yumi. Kesian kamu banyak kerja. Alah, bukan susah sangat pun, Mak. Memang kerja saya untuk jaga rumah kita. Saya harap mak akan cepat sembuh. Bolehlah kita pergi jalan-jalan kat luar pula. Saya tak jaga mak dengan baik sebelum ni. Harap mak boleh maafkan saya. Terima kasih sebab sabar jaga mak selama ni.